Hai, selamat petang salam sejahtera. Isu yang paling hangat hari ini ialah apabila Barisan Nasional mengumumkan melalui Ismail Sabri bahawa satu peraturan baru yang bakal mungkin akan menyebabkan orang-orang besar di dalam AMNO dan Barisan Nasional tidak akan dapat bertanding dan tidak layak menjadi calon PRU15 terutamanya kluster-kluster mahkamah. Wow. Apa ceritanya? Ikuti terus ulasan ini, jangan kau skip-skip supaya semua orang tahu tentang perkara ini. Tapi sebelum ini, perkara ini juga telah dinyatakan melalui Muhyiddin Yassin dalam Perikatan Nasional. Isunya ialah semua calon yang akan bakal bertanding dalam PRU 15 akan melalui tapisan. Ha, bagi mereka yang bekerja dalam sektor kerajaan iaitu sektor awam, pasti anda pernah melalui yang namanya tapisan keselamatan. Sebelum anda diterima bekerja sebagai penjawat awam, anda perlu mengisi satu borang yang namanya tapisan keselamatan dalam tapisan keselamatan tersebut semua perkara berkaitan dengan rekod jenayah lampau maupun yang masih dilalui akan dibongkar contohnya sekiranya anda mempunyai kes dengan SPRM atau jenayah-jenayah yang berkaitan uh, tangkapan anda di, pernah dipenjarakan atau pernah dilokapkan atau sebagainya yang terfail sebagai kesalahan maka Anda secara otomatik akan didapati tidak layak menjawat jawat, jawatan uh, penjawat awam tersebut dan kalau itu yang terjadi Anda ada pilihan satu meletak jawatan ataupun mungkin akan dipecat digugurkan daripada jawatan penjawat awam tersebut. Jadi apa yang menarik ialah apabila Ismail Sabri Yaakob mengatakan dengan jelas dan begitu terperinci bahawa calon BN yang akan bertanding pada PRU 15 kali ini akan ditapis oleh pelbagai agensi termasuk ada yang mungkin kawin di Siam. <laughs> aku nak gelak pun mungkin anda marah tapi aku rasa gembira. Kerana selama ini belum pernah ada orang yang katakan seperti ini iaitu Perdana Menteri belum pernah sebelum ini seorang Perdana Menteri membuat peraturan untuk menjadi calon seperti ini. Dan inilah yang kita hendakkan sebenar, sebenarnya. Yaitu semua calon yang menjadi calon dalam PRU15 wajib ditapis keselamatan. Keselamatan itu merujuk kepada semua agensi termasuk SPRM, PDRM, Immigration, Kesehatan dan juga Jabatan Agama supaya apa-apa yang berkaitan dengan kes salah laku pencalon, calon tersebut akan diketahui dengan serta-merta dan aku setuju kalau mereka yang mempunyai kes jenayah di mahkamah belum selesai maupun sudah selesai telah disabitkan kesalahan ataupun mempunyai jenayah-jenayah yang lain pernah ditangkap atau sebagainya karena sebelum ini juga kita pernah mendengar bahwa ada ada beberapa orang ahli politik yang sebenarnya telah pun diistiharkan muflis tapi diberikan jawatan pula itu semua berlaku mungkin kerana berlaku ketirisan di mana mereka tidak melalui tapisan keselamatan yang saya sebut sebentar tadi. Jadi dengan ini, sekiranya tapisan keselamatan ini dibuat, saya pasti dan saya yakin calon-calon yang akan ditampilkan nanti itu adalah calon-calon yang benar-benar berkualiti yang tidak mempunyai masalah. Kerana hal ini penting supaya Apabila bercakap tentang kesalahan-kesalahan dan nilai-nilai moral murni kepada rakyat jelata, mereka tidaklah meludah ke muka sendiri. Kerana kalau nak cakap mau berbaik memperbaiki hidup atau teladan kepada rakyat jelata tapi sendiri melakukan jenayah, sendiri ada apa ya, melakukan kesalahan, pastilah itu seperti kata orang meludah muka sendiri. Jadi saya setujulah saya ulang sekali lagi, berkali-kali aku ulang malam ini, aku setuju dengan cadangan yang dikatakan oleh Perdana Menteri sementara kita sekarang ini, yaitu Datuk Seri Ismail Sabeku, bahawa calon barisan nasional perlu menjalani tapisan dengan jawatan agama sebelum dibenarkan bertanding, kata Perdana Menteri tersebut, dan akan ditapis pelbagai agensi termasuk ada yang mungkin kawin di Siam. Hmm. Jadi, Kedapatanlah sesiapa pun ahli politik yang mau jadi calon yang pernah kawin, atau sudah kawin, atau curi-curi kawin di Siam. Saudara-saudara <laughs> yang saya hormati sekalian, sebenarnya bukan sekadar bar barisan nasional saja yang perlu melalui tapisan keselamatan ini, tetapi juga parti-parti politik yang lain, gabungan-gabungan politik yang lain, seperti juga dalam parti GTA gabungan GT, gabungan Perikatan Nasional dan juga Pakatan Harapan. Jadi kalau begitu, ada beberapa orang dalam Pakatan Harapan yang mungkin tak boleh bertanding antaranya Lim Guan Eng, seperti juga Said Saddiq Said Abdul Rahman karena mereka sedang menjalani uh, apa ya, perbicaraan di mahkamah yang belum selesai. Jadi aku pikir itu perlu kalaulah mereka mau jalankan penapisan ini perlu dibuat kepada semua ahli politik yang mau mencalonkan diri tidak kira siapa mereka di mana mereka mewakili wajib menjalani penapisan ini kenapa rakyat jelata boleh kenapa ahli politik pula tak boleh kan hmm. perdana menteri uh, kita iaitu Ismail Sabri aku berkata saringan dengan jabatan agama yang julung kali diadakan itu bagi memastikan pemilihan calon BN lebih teliti dan mereka tidak terlibat dengan pelbagai isu syariah termasuk pemberian nafkah Ismail Sabri yang juga naib Presiden AMNO berkata pemilihan calon masih dalam proses dan pembentangan pusingan pertama telah dibuat oleh pengerusi perhubungan negeri sebelum dibuat untuk kali kedua sebagai perjumpaan sekali lagi. Kita juga akan ada saringan, kita buat pemeriksaan antara nama-nama yang dicadangkan itu, kata Ismail Sabri. Kita akan menyemak dengan polis SPRM. Jabatan Insolvensi iaitu jabatan yang akan memufliskan atau ya, lebih karang, kurang orang selalu cakap LHDN mungkin kali ini dengan pejabat agama pejabat kadipun kita kena semak juga kot ada yang kawin kat Siam kata Ismail Sabri Akum kerana menurut beliau ada yang nafkah anak tak bayar ke ada penghakiman di mahkamah syariah ke kalau dulu kita tak pernah periksa kali ini kita lebih terperinci kata beliau kepada media jadi saudara-saudara yang saya hormati sekalian jangan hanya Taklimat ini jangan hanya kata-kata ini hanya masuk dalam media, tapi tidak dilaksanakan pula. Aku nak mencadangkan, mohon cadang, mohon mencadang kepada semua supaya semua calon-calon yang ada di Malaysia harus melalui tapisan keselamatan. Jadi, ampun Tuanku, keduli kebahu duli Maha Mulia yang di Pertuan Agong, hamba mohon mencadang. Supaya semua calon-calon yang ada di Malaysia yang mahu bertanding pada PRU15 Supaya dapat melalui tapisan keselamatan seperti mana para pejabat awam yang lain juga Supaya Para pemimpin yang terpilih nanti itu adalah daripada kalangan yang terbaik dan boleh dicontohi 100%. Tinggalkan komen anda sebelum kita berpisah. Kita jumpa lagi. Malaysia kita punya. Kita juga sama-sama cintai Malaysia ku. Kita jumpa lagi. Bye-bye.